Dialog siswa kali ini terbang jauh ke Sabah, negeri di bawah bayu. Memperkenalkan timbalan Ketua Menteri Tiga dan Menteri Kerja Raya Sabah yang berhormat Datuk Insinyur Syahilmi Yahya dan Pengerusi Lembaga Pembangunan Perumahan dan Bandar Sabah yang berhormat Datuk Mas Yong Banah. Yang berhormat Datuk Insinyur Shah Helmi Yahya merupakan anak jati putatan yang mendapat pendidikan di University of Bristol, United Kingdom dalam bidang kejuruteraan awam dan pentadbiran perniagaan di UITM. Manakala yang berhormat Datuk Mas Banah merupakan calon bebas yang berjaya menawan Don Kuamut setelah keluar dari Parti Warisan Sabah dengan majoriti 978 dalam pertembungan lima penjuru. Saksikan perkongsian ilmu juga pandangan daripada dua figura hebat kelahiran Sabah ini dalam Dialog Siswa. Jalan raya bulan bintang, tiada air sana-sini. Karan mati kadang-kadang, kabel hilang, piti air curi. Umur 20 dulu sudah berumah. Sekarang bekakai harga mu juta sampai bila mendamba rahmah. Apalah nasib si anak muda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam hormat, salam Malaysia, madani, salam Sabah Maju Jaya Dialog Siswa Sinar Harian langsung dari UITM Sabah. Dan lazimnya dialog siswa Sinar Harian bersiaran di premis Sinar Harian di Shah Alam dan institusi pengajian tinggi IPT sekitar Lembah Kelang dan istimewanya untuk siri ketiga kali ini buat julung kalinya di luar dari kelaziman bersiaran di Sabah Negeri di bawah Bayu langsung dari Dewan Al Bukhari University Teknologi Mara UITM Cawangan Sabah Kampus Kota Kinabalu dan istimewa berganda sempena sambutan 50 tahun Jubli Emas UITM Cawangan Sabah. Tahniah dan syabas diucapkan selamat menyambut ulang tahun dan itu dia saya pasti di dalam dewan Al-Bukhari ini difahamkan terdapat kira-kira penuntut bukan saja dari UiTM ada juga daripada IPT lain saya difahamkan ada dari Universiti Malaysia Sabah, UMS di manakah anda? Okey. Dari difahamkan ada dari Politeknik Kota Kinabalu. Ada. Dan daripada IPT-IPT lain juga, saya difahamkan, maafkan saya kalau tak sebut nama IPT. Dan juga difahamkan ada juga dari uh, orang luar, da, difahamkan ada juga orang awam dijemput untuk menyaksikan dialog siswa ini. Dan ada kita punya, difahamkan ada persatuan, belia-belia da, wanis dan tanak wago, sumandak-sumandak kita semua ada di sini. Dan yang pasti saya nak dengar sorakan siswa-siswi UITM Sabah! Baik, semangat itu yang kita harapkan sehingga ke penghujung dialog siswa ini nanti. Baik, tanpa membuang masa, dialog siswa sinar harian amat berbesar hati untuk bersama dengan dua figura Sabah yang hebat. Tanpa membuang masa, saya perkenalkan Timbalan Ketua Menteri Tiga Sabah yang juga Menteri Kerja Raya Sabah yang berhormat Dato' Insinyur Shah Helmi Helmi. Yahya, terima kasih Datuk bersama dengan sinar harian dan juga pengerusi Lembaga Perbadanan Perumahan dan juga Bandar LPPB yang berhormat Datuk Masyong Banah. Terima kasih Datuk kerana bersama dengan kita pada hari ini. Kita berikan tepukan kepada kedua panel kita. Baik Datuk Syailmi, mungkin sepanjang perjalanan dan saya difahamkan Datuk Syailmi juga adalah You uh, alumni UITM, uh, jadi sepanjang perjalanan tu mungkin ada ada kenangan. Ah, kita berikan tepukan, alumni UITM. Mungkin uh, sepanjang perjalanan tu ada terkenang. lah uh, dulu dulu masa muda muda dulu. Uh, mungkin ada kenangan masa zaman nakal atau jajal orang bilang Datuk Mungkin <tuk> boleh kongsikan bersama penonton. Ya, uh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Uh, berkaitan dengan hubungan saya bersama UiTM saya memulakan uh, pengajian ataupun pelaj uh, melanjutkan pelajaran di peringkat A level ditaja oleh Jabatan Prigmatan Awam Malaysia di Pusat Pendidikan Persediaan itu UiTM masih dipanggil ITM Shah Alam ya pada tahun 90 sehinggalah 92 lepas menamatkan peringkat A level saya melanjutkan pelajaran ke University of Bristol untuk Bachelor of Civil Bachelor of Engineering dalam bidang civil engineering dan kembalinya daripada United Kingdom saya terus bekerja di Sabah dan pada 2000 2002 hingga 2004 saya melanjutkan pelajaran dalam bidang sarjana pentadbiran perniagaan di sini di UiTM Sabah. Jadi kenang <tuk> kalau kalau kira kenangan waktu belajar dahulu tempat tu di atas bukit sudah dirobohkan. Dewan ini rasanya belum ada waktu tersebut. Jadi kalau ingat kenangan lalu tu masuk di pintu <tuk> pintu pagar UITM Sabah. Panjat pintu pagar juga ada? Ya, oh, tidaklah. Sebab <laughs> waktu buat EMBA itu sudah bekerja. Jadi perangai nakal itu kurang sikit. <laughs> Baik, terima kasih Dato' Syah Helmi. Itu dia, kita berikan tepukan kepada Dato' Syah Helmi. Baik, Dato' Mas Yung, maafkan saya tadi. LPPB, Lembaga Pembangunan Perumahan dan Bandar. Ah, Okey, difahamkan Dato' famous sekarang ni uh, tengah viral sekarang isu mengenai dengan PPR dan itu mungkin uh, lepas inilah kita kita nak cerita tentang santai-santai dulu pemanas badan dulu datuk mungkin difahamkan kalau dulu datuk adalah seorang kontraktor uh, dan uh, sudah di dalam arena politik dari 2008 betul jadi orang cakap kalau kontrak ni sudah kaya datuk <laughs> jadi kenapa mau jadi wakil rakyat Datuk? Perjalanan tu dari kontraktor kepada wakil rakyat dan menjadi adun kuamud itu sendiri Datuk. Okay, terima kasih. Kalau kita imbas kembali sejarah perjalanan politik saya ini terlalu banyak ranjau dan durinya. Saya bermula selepas tingkatan enam secara Uh, permulaannya terus berkecimpung dalam politik sepenuh masa saya tidak bernasib baik pergi ke Universiti macam adik-adik sekalian karena minat politik itu terlalu mendalam dan um, pimpinan pada masa itu terus mengambil saya sebagai salah satu penggerak politik di bahagian itu pada umur 19, uh, 19 tahun selepas tingkatan 6 Selepas itu berkecimpung dalam politik dan oleh kerana ketidaktentuan politik pada masa itu pada masa PBS apabila Barisan Nasional mengambil alih saya menukar profesi saya sebagai kontraktor pada tahun 2005 selepas kejatuhan PBS pada tahun 2005 saya jadi kontraktor dan pada 2008 entah ke mana Tuhan memberi rezeki kepada saya menggerakkan presiden parti pada masa itu untuk memanggil saya semula menjadi calon pilihan raya. Dan pada tahun 2008 saya calon pilihan raya dan syukur ada berkat Tuhan saya menang dan sehingga pada hari ini masih lagi saya bergelar yang berhormat. Itu dia Datuk Masyong Banah. Yang penting kaya sudah Datuk. Amin, amin. Insya-Allah. Okey Datuk Syahilmi mungkin sedikitlah pemanas badan kan sebelum kita serahkan soalan-soalan kepada siswa siswi kita hari ini. Bagaimana Datuk Sri pun difahamkan dulu juga adalah seorang kalau tadi Datuk Masyum jurut kontraktor. Datuk Syahilmi jurutera. Jadi perjalanan tu daripada jurutera selepas itu dalam arena politik difahamkan sebelum ini juga Menteri Pembangunan Kesejahteraan Rakyat Sabah dan sekarang ni timbalan ketua menteri yang juga menteri kerja dan insyaallah mungkin ketua menteri insyaallah jadi bagaimana perjalanan tu dari jurutera kepada wakil rakyat tu ya uh, sama saya nak katakan apa yang berlaku semuanya adalah takdir lah. suratan takdir of course uh, dengan usaha dan cita-cita ya saya selepas menamatkan pengajian pada tahun 1925 saya memulakan kerjaya selaku ataupun sebagai jurutera awam berkhidmat di sebuah syarikat milik kerajaan, SUDC, selama empat tahun dan selepas itu saya beralih ke uh, sektor swasta uh, apabila saya mengambil peperiksaan untuk mendapatkan pengiktirafan selaku jurutera profesional yang berdaftar dan selepas itu saya uh, jadilah sebagai seorang juru perunding ataupun konsultan di selama daripada tahun 2000, 2000 sehinggalah 2020. Dan sepanjang pelibatan selaku juru perunding, saya juga melibatkan diri dalam politik terpanggil uh, selain daripada mungkin pengaruh daripada keluarga yang aktif berpolitik, uh, saya juga rasa terpanggil kerana untuk menyumbangkan uh, buah fikiran kepada generasi muda dalam uh, pentas politik. Dan Alhamdulillah pada tahun 2020 telah dipilih sebagai calon menang kerusi Dun Tanjung Keramat, dilantik menjadi Menteri Pembangunan Masyarakat dan Kesejahteraan Rakyat. Dan pada Januari tahun ini pula saya bertukar portfolio kepada Menteri Kerja Raya dan diberi tugasan yang lebih berat sebagai Timbalan Ketua Menteri Sabah. Jadi, here I am, as a work minister dan deputy chief minister untuk menggalas tugas uh, membantu uh, negeri Sabah untuk kita mencapai alat tujuh Sabah Maju Jaya. Itu dia, timbalan ketua menteri Sabah. Dan bukan saya nak kata se menteri sebelum ni uh, dia bukan jurutera, uh, tapi kita harapkan masalah air dapat diselesaikan eh Datuk sebab kita dapat menteri seorang jurutera dan itu dia Datuk Syahilmi dan Datuk Masyong ha, kalau tadi isu air ini isu rumah ni viral ni Datuk sebelum itu fakta hartana selain antara negeri termiskin Sabah Sabah juga berdepan harga rumah melampau berbanding negeri lain jadi itulah Datuk orang-orang muda ni mau kumpul duit kan ada yang macam mana kita mau mungkin nasihat tu kumpul Uh, sehari 20 sen ke kan Ada orang bilang Ada saya sempat berjumpa dengan Salah seorang di sini Dia bilang mungkin sikit-sikit Sekarang kita sikit-sikit beli tombol pintu dulu minggu, Tahun depan pintu dulu kan Jadi itu isu rumah Datuk Anak muda sekarang Susah untuk membeli Okey kita simpan dulu soalan itu Saya pasti ada siswa-siswi Nak bertanya soalan itu Dan sebelum kita ke soalan itu Datuk simpan dulu soalan itu Mungkin boleh cerita tentang isu viral sekarang ni. FYP, Datuk sudah memberi penjelasan tentang PPR ni, Datuk. Mungkin ada ingin penjelasan sedikit. Okey, pertamanya izinkan saya, saudara moderator, untuk mengucapkan berbanyak terima kasih kepada Sinar Harian kerana memberi peluang kepada saya salah satu panel... pada hari ini dalam dialog uh, siswa. Um, yang keduanya, saya dapat simpulkan dalam dapatan awal saya ini yaitu ada beberapa kemenangan yang kita boleh capai pada hari ini. Yang pertama kemenangannya ialah saya sebagai pengurusi LPPB saya mempunyai ruang untuk menjelaskan tentang uh, kedudukan sebenar LPPB ini dalam kerajaan negeri Sabah. Karena seperti yang kita sedia maklum Sejak mutakhir ini banyak isu-isu terapung di media sosial yang ada kena mengena dengan LPPB. Uh, untuk makluman muda moderator dan juga rekan-rekan ataupun adik-adik pelajar. Dulu LPPB ini dipanggil sebagai Suruhan Jaya Perumahan pada tahun 1967. Kemudian kemudian diubah enigmennya pada tahun 1981 menjadi lembaga pembangunan perumahan negeri Sabah. Apabila ada lembaga pembangunan perumahan, saya rasa itulah yang menyebabkan ramai rakyat kita terlebih tanggapan ataupun terselak tanggapan bahawa apabila cerita pasal perumahan itu tanggungjawab LPPB dan mempunyai kuasa yang besar. Sebenarnya begini, LPPB ini dibawa salah satu izin si kerajaan badan berkanun dibawa kementerian kerajaan tempatan dan perumahan. Punca kuasa dia ialah kementerian, yaitu menteri. LPPB ini hanya satu merancang pembangunan-pembangunan bandar sebagai contoh, membesarkan bandar dan juga perkara-perkara lain yang ...diarah oleh pihak kementerian kerjaan tempatan. Itu satu punca utama. Yang kedua juga, kebanyakan program-program LPPB ini... ...berpandukan kepada keputusan dan restu daripada Kabinet Negeri. Ini saya kena beritahu kepada orang ataupun pendengar... ...supaya mereka faham kedudukan kita. So dalam soal itu... LPPB tidak mempunyai kuasa veto. Kita bergerak berdasarkan kepada arahan puncak kuasa, yaitu Menteri KKTP dan juga Kabinet Negeri. Dan untuk makluman saudara moderita, LPPB juga tidak ada peruntukan macam Kementerian Kerja Raya yang ada peruntukan khas daripada kerajaan negeri. LPPB tidak ada peruntukan yang diperuntukkan oleh kerajaan. LPPB ini berdiri dengan sendirinya dalam menjalankan operasi-operasinya LPPB karena karena mengerah keringat untuk mencari dana untuk meneruskan apa ini operasi-operasi di LPPB. Nah, itu yang pertama yang kedua yang kedua Datuk ah. kita mungkin boleh dalam slot yang seterusnya okay. ah. itu kasi pemanas baran dulu warming okay. up dulu okay. orang bilang ah. jadi nampaknya orang bilang LPPB ni Lembaga Pembangunan Perumahan Bandar orang kasi pukul rata nama pun perumahan orang semua orang condemn ah. ah. Okey, jadi kita akan mendapatkan lagi pencerahan daripada okay. Dato. saya pasti siswa-siswa anak, anak muda kita ingin tahu lagi dalam macam mana mau beli rumah rumah sekarang mahal apa semua kan di KK mahal Okey. jadi semua itu selepas ini dan kita berehat seketika apapun kepada anda yang sedang menonton di luar Sabah mungkin dari Semenanjung ada yang anak-anak Sabah di Semenanjung, di Johor, di Utara Selatan mungkin ada di Sandakan Tawau, di Lahad Datu, Kudat Sempurna di mana juga anda berada anda boleh saksikannya secara langsung di portal www.sinarharian.com.my ataupun di semua media sosial platform Sinar Harian di Facebook, YouTube, TikTok dan juga Twitter Sinar Harian. Dan saya diberi nasihat oleh producer penerbit Katanya jangan lupa penonton yang menyaksikan secara TikTok. Jangan lupa bagi gift, bagi diamond. Orang bilang bagi apa lagi? Bagi sultan terus kalau di TikTok itulah. Okey. Walaupun berihat seketika Sinar Harian Dialog Kesiswa. Fakta undian media sosial Majlis Keselamatan Negara MKN Negeri Sabah Mei lalu berhubung isu yang perlu selesai segera di Sabah mendapati daripada hampir 5,000 undian Jalan Raya berada di posisi teratas iaitu 81%, diikuti masalah air 71%, ketiga elektrik 52%, keempat pendatang asing tanpa izin parti 55% dan lain-lain 13%. Isu yang perlu selesai segera di Sabah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam hormat kembali bersiaran Dialog Siswa Sinar Harian. Saya Sofwan Sawi hos anda yang juga berdarah Sabah dan saya pasti penonton-penonton siswa siswi di sana juga majoritinya dalam kalangan anda anak jati Sabah dan pastinya membawa aspirasi lokal. Apakah cerminan refleksi anak-anak muda kita untuk tempoh 10 tahun, mungkin 50 tahun akan datang untuk memacu Sabah secara khususnya dan di Malaysia secara keseluruhannya dan menjawab pelbagai isu. Saya pasti uh, isu air antara masalah isu yang uh, berlaku di UMS dulu. Okay, kalau kita lihat Perdana Menteri datang di UMS dan di UITM juga. Kalau dulu boleh tanya terus uh, Perdana Menteri, ini kita boleh terus bertanya dengan Menteri. Dan sudah mandi ke ini kamu? Ada air tadi? Tiada. <laughs> Patutlah ada, lah ada berbau-bau sikit. <laughs> Baik, gelanggang ruang dialog siswa kita buka sekarang. Dan saya fahamkan adik kita sebelah kiri ini. Okay. Jadi kepada anda yang ingin bertanya soalan kepada Menteri, nyatakan nama, dari mana, jurusan apa, Parti apa kosong? Jaras KBN. Itu tidak, itu saya tambah-tambah. <laughs> Okey, nama dari mana dan soalan. Silakan. Cuba. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Terutama kepada YB Datuk Timbalan Menteri dan YB Datuk LPPB. Baik, uh, nama saya Abdul Sani bin Abdul Said daripada Fakulti Sains Pertadbiran dan Pengajian Polisi dan saya berasal dari daerah sinilah, dari daerah Kota Kinabalu. Baik, uh, terus kepada soalan. Uh, untuk pengetahuan uh, YB Datuk uh, sebagai alumni juga di dalam UiTM ni terdapat banyak kelab dalaman iaitu kelab akademik dan kelab kokurikulum. untuk kelab kokurikulum pula ada kelab seperti Kelab Suksis, Komanda Kesatria dan Atlet UiTM yang perlu tinggal di dalam uh, college ini uh, untuk menjalani latihan fizikal pada hujung minggu. Jadi dalam masa sekarang yang kami menghadapi masalah air di mana dia bukan sekali berlaku Uh, pada masa sekarang ni dia nampak dia punya tren ada air, mati air, ada air lagi, mati air. Jadi untuk kami yang uh, stay dalam college ni, uh, untuk mengatakan ada NR iaitu non-resident dan resident. Untuk yang resident ni, kami menghadapi masalah tersebut di mana tiada air dan kami perlu menja menjalani latihan fizikal pula. Uh, keluar perlu berpenat dan balik college tiada air. Jadi kami study pun susah. Jadi akhir dari saya, ...mewakili seluruh warga UATM... ...yang terkesan ini... ...apakah ada solusi untuk jangka panjang... ...bagi masalah ini? Ha, bukan untuk uh, masa pendek saja. Sekian itu saja. Terima kasih. Okey, itu dia. Terima kasih dia. Ada mandi kah? Ada kan? Okey, ada wangi sikit. Okey, mungkin Datuk... ...mungkin boleh silakan dengan jawapannya. Ya. Yeah. <coughs> Terima kasih. Di atas soalan yang dilontarkan... ...ya yeah, memang... Uh, secara terbuka kita memang mengalami masalah kekurangan bekalan air ataupun tekanan bekalan air dalam beberapa bulan kebelakangan ini khususnya di kawasan utara Kota Kinabalu malah di Central Business District of Kota Kinabalu dan juga kawasan saya sendiri Putatan ya uh, termasuklah juga di daerah Tuaran Uh, perkara yang terjadi pada masa sekarang adalah pertama disebabkan oleh uh, bekalan air terawat yang dibekalkan berbanding dengan permintaan sudah mencapai satu tahap yang hampir sama, di mana pengeluaran dan juga permintaan di satu tahap yang hampir sama. Sebenarnya, untuk mengatasi masalah ataupun menambah bekalan. ...air bagi kawasan daerah uh, Kota Kinabalu Utara... ...termasuklah UITM, Sepanggar dan juga Tuaran... ...kerajaan telah uh, membina loji rawatan air... ...Telibung 2, Fasa 2 di Telibung, di Tamparuli sana. Namun demikian uh, progres ataupun kemajuan kerja... ...loji tersebut telah, uh, telah tergendala... Mengalami kelewatan dan ini menyebabkan situasi yang sedang kita hadapi sekarang. Kiranya logi tersebut dapat disiapkan uh, lengkap dengan paip uh, yang uh, termasuk dalam kontrak tersebut. Insyaallah bekalan air di kawasan KK Utara dan juga Tuaran akan kembali pulih. Walaupun demikian baru-baru uh, ini kita telah mengenal pasti antara punca masalah lain selain daripada kelewatan loji tersebut punca bekalan air ataupun tekanan air rendah adalah disebabkan oleh apa yang dipanggil NRW non revenue water yang agak tinggi di negeri Sabah dan juga di daerah Kota Kinabalu ini jadi kita mengambil inisiatif untuk cuba mengurangkan non-revenue water ini ataupun ketirisan air ini yang mengganggu tekanan air di dalam sistem pipe di daerah Kota Kinabalu. Setelah melakukan sedikit rombakan, mengemaskinikan pentadbiran Jabatan Air Negeri Sabah, sekarang ini kita sedang menstabilkan tekanan dan juga agihan bekalan air yang ada di sekitar kota Kinabalu, Putatan dan juga kota Kinabalu Utara, termasuk Tuaran. Maka antara langkah-langkah yang diambil adalah dengan memutuskan penyambungan-penyambungan langsung pipe-pipe uh, yang ada di trans, uh, what we call main transmission line yang mengganggu uh, tekanan utama. Jadi sejak dua minggu kebelakangan ini banyak kawasan sudah Mula menerima bekalan air yang agak stabil, termasuklah UMS dan beberapa kawasan. Namun demikian, bagi kawasan yang berada di kawasan UITM Bukit Sepanggar, kita akan memerlukan sedikit masa lagi untuk menstabilkan tekanan air di sistem pipe yang ada. Insyaallah, apabila ianya stabil nanti, maka bekalan air yang lebih konsisten. akan dapat dinikmati. Dan apabila loji rawatan air pelibung 2 fase 2 beserta pipe yang uh, termasuk dalam kontrak pembinaan tersebut siap, uh, maka bekalan air akan menjadi lebih stabil. Uh, dalam pada masa yang sama juga, Kerajaan Negeri Sabah mempunyai pelan jangka panjang untuk membekalkan air melalui pembinaan empangan di papar. Yang itu jangka panjang lah. yang immediate sekarang kita stabilkan agihan bekalan air dan tekanan bekalan air yang ada dan keduanya menyiapkan loji kelibung dua fasa 2. Baik Datuk, terima kasih atas jawapannya menjawab soalan. Jawab kasih onsoi dulu sama Datuk. Onsoi. Okey Datuk. Kita terus ke soalan yang seterusnya kalau tadi tanak wago kita ada sumandak. Ah uh, sumandak dari mana ni? Dari Sepanggar. Sepanggar juga. Okey, nama, jurusan apa dan soalan dan pandangan kepada Datuk. Silakan. Salam sejahtera dan selamat malam kepada YB Datuk Ketua Menteri 3 dan YB Datuk Pengurusi LPBB. Saya Vivi Triana, pelajar dari Diploma Perbankan Semester 4. Soalan saya berbunyi, YB Datuk, adakah perancangan pembangunan perumahan LPBB mengambil kira juga kesejahteraan rakyat kini dan masa hadapan? terutamanya sistem kekeluargaan, kerukunan tetangga dan kesihatan mental. Apakah pendapat YB Datuk berkenaan keluasan dan reka bentuk apartmen ataupun kondominium di kawasan bandar yang dibina oleh pemaju? Sekian. Okey, itu dia. Kau, kau mau plan mau beli rumah lah ni? Ya. Yeah. Rumah macam mana kau mau? Uh, banglo. Oh, uh, banglo. <laughs> ah, itu kena cari inilah. Uh, suami yang datuk-datuk lah. Datuk, datuk Mas boleh ada kota lagi? <laughs> Okey, Datuk silakan dengan jawapannya. Mungkin boleh sambung dengan soalan yang tadi berkait rapat dengan sesi yang pertama tadi. Silakan Datuk. Wah, oh, itu soalan agak berat. Ah. Dia mau banglo dia bilang. Okey, sebab itu, uh, saudara menderita, kenapa saya awalkan tentang fungsi LPPB itu tentang puncak kuasa. Sebab untuk um, kita terikat dengan polisi dan dasar yang ditentukan oleh kementerian. Dan untuk makluman, um, sebenarnya seperti yang saya katakan tadi, LPPB ini hanya merancang. Ada ada beberapa organisasi ataupun apa dipanggil lah, agensi ataupun um, swasta yang terlibat bukan saja LPP membuat rumah, apa ini kementerian, swasta juga ter, juga membuat rumah, uh, pihak perbandaran juga membuat rumah, dan juga pihak daerah-daerah lah. Ini yang kita sedia, yang, yang kita maklum lah. Jadi semua bergantung kepada polisi dan dasar yang ditentukan oleh kementerian. Karena itulah puncak kuasa dia. Dan saya percaya Kementerian akan mengambil kira apabila membuat sesuatu rumah, dia akan mengambil kira tentang kehendak pembeli ataupun kehendak masyarakat. Sebagai contoh macam yang adik nyatakan tadi. Mesti ada mesti ada uh, mesra keluarga ataupun mungkin mesti ada mesra alam lah sebagai contoh. Supaya setiap orang yang tinggal di sana akan tinggal dengan selisa. Dan ini yang akan menjadi satu perbincangan yang hangat di kalangan persatuan-persatuan developer-developer uh, per, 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 per perumahan dengan uh, kementerian. Dengan keadaan yang sekarang ini kita mau merapatkan sistem kemasyarakatan. Kerana seolah-olah macam masyarakat kita ini orang bilang terlalu menyendiri. Dan melalui sistem pembangunan perumahan kita dapatkan merapatkan semula masyarakat itu yang pertama, kedua masyarakat kita boleh membeli rumah tersebut dengan kemampuan yang ada dan yang ketiga mereka tinggal dengan selisanya. Ini yang kita sedang bincang dan sedang diatur bersama-sama dengan pihak. Pemaju siapa juga yang terlibat memajukan perumahan-perumahan di negeri Sabah ini. Baik, terima kasih. Datuk Mas Yong, itu dia. Kalau dari isu air, lepas tu kita isu perumahan dan kita ada lagi. Ah, semandak. Silakan nama dari mana jurusan dan soalannya. Okey, nama saya Delisa Kristi Diruhadin. Saya dari Fakulti Pengurusan dan Perniagaan. Saya berasal dari daerah Tongod. Ada, ada air di situ. <laughs> Okey silakan. Oh ada di tonggot. Okey oh, okay, pun ada. Okey silakan soalannya. Eh okay. uh, VC Datuk YB tentang livable city, uh, bagaimana Datuk melihat Sabah masa hadapan dengan pelan infra yang ada, apakah yang akan dapat dinikmati oleh generasi muda yang ada sekarang dalam tempoh 10 tahun lagi? Terima kasih. Ya, yeah, um kalau kita lihat Negeri Sabah, negeri kita ini memang berpotensi untuk menjadi sebuah negeri uh, yang selesa untuk didiami ataupun livable state. ya, Karena dari sudut uh, kedudukan geografi, uh, kedudukan negeri Sabah adalah merupakan dalam satu kedudukan yang strategik. Uh, keduanya, keindahan semula jadi yang ada di negeri Sabah begitu indah sekali ditambah lagi dengan kekayaan sumber alam yang uh, ada sekarang ataupun yang bakal atau boleh di uh, di explore pada masa hadapan namun demikian untuk sesebuah negeri menjadi sebuah uh, livable state ada beberapa perkara yang perlu Dicapai pertama adalah uh, keadaan infrastruktur yang baik, selesa dan selamat, termasuklah uh, jalan uh, jalan raya, air, elektrik dan uh, apa ni infra keempat pada masa kini adalah konektiviti kepada uh, internet. Ya. Keduanya berkenaan dengan kualiti pendidikan, uh, sistem pendidikan. Terusnya kualitas sistem kesehatan, uh, seterusnya adalah berkaitan dengan perumahan isu yang itu tidak uh, kurang hangat diperkatakan pada masa kini. Jadi dengan adanya kombinasi infra, jaringan infrastruktur yang baik, lengkap dan selamat, sistem pendidikan yang baik, sistem kesehatan yang baik, uh, perumahan yang baik, maka kita boleh mencapai keadaan sebagai livable state. Dan untuk uh, negeri Sabah saya melihat dalam masa jangka masa yang dikatakan tadi yang dipersoalkan tadi 10 tahun daripada sekarang ianya merupakan satu jangka masa yang uh, agak uh, sesuai untuk sesuatu perancangan jangka panjang dapat dicapai. Untuk makluman, pada masa sekarang kita sedang uh, meningkatkan pembinaan ataupun menaik taraf sistem jalan raya yang ada di negeri Sabah. Dan apabila saya berkata tentang jalan raya, ianya terbagi kepada beberapa kategori. Satunya adalah kategori jalan yang jarang kita dengarlah, jalan pertanian. Keduanya jalan luar bandar, ataupun jalan-jalan daerah atau jalan-jalan majlis perbandaran seterusnya jalan negeri dan jalan raya yang utama adalah jalan persekutuan yang menghubungkan pekan-pekan ataupun bandar-bandar dari satu poin ke satu poin dan sebagaimana yang kita semua ketahui ataupun sedari kerajaan persekutuan bersama kerajaan negeri Sabah sedang menaik taraf jalan persekutuan yang dipanggil lebuh raya penbonio Sabah. Ya, lebuh raya penbonio Sabah yang dibagikan kepada tiga fasa. Fasa pertama mempunyai 35 package. fasa kedua antara Tamparuli ke Ranau dan fasa ketiga daripada Kimanis ke Kelabakan belum lagi dilaksanakan sepenuhnya. Namun fasa pertama sedang dalam pelaksanaan. Jadi dengan adanya uh, proyek lebuh raya Penbonio ini nanti yang boleh siap dalam tempoh uh, jangka masa 10 tahun daripada sekarang ini, maka ianya akan dapat membantu mencetus pertumbuhan ekonomi di negeri Sabah. Uh, begitu juga tentang bekalan air. Kita mempunyai uh, perancangan jangka immediate untuk mengurangkan kadar ketidak kadar air tidak berhasil ini. Begitu juga pelan jangka panjang dengan memastikan bahwa... bekalan air adalah mencukupi bukan saja di kawasan Kota Kinabalu tetapi juga di daerah-daerah lain terutamanya daerah-daerah besar seperti Sandakan, Lahadatu, Tawau dan sebagainya. Ini untuk memastikan apabila ada jalan raya yang baik, ada bekalan air yang mencukupi, maka Kerja-kerja uh, pertumbuhan ekonomi itu dapat dijalankan dengan mudah, begitu juga dengan bekalan elektrik. Bagaimana yang kita ketahui, pada lebih kurang tiga minggu lepas, kita telah mengalami satu keadaan yang mana uh, sama juga dengan air, apabila demand, ataupun permintaan, ataupun penggunaan elektrik itu telah hampir mencapai tahap maksimal dengan jumlah. yang boleh dibekalkan oleh grid uh, elektrik kita di negeri Sabah. Jadi apabila keadaan itu telah terjadi, maka uh, pihak ACSB terpaksa melakukan apa yang dipanggil load shedding ataupun catuan tenaga bagi memastikan bahawa ada uh, safety margin dalam grid sistem di bekalan elektrik Sabah untuk mengelak kejadian-kejadian teknikal yang uh, lebih serius uh, terjadi jadi kita mengadakan load shedding. Namun demikian, setelah perkara ter, uh, itu terjadi, pihak ACSB bersama kerajaan negeri Sabah juga uh, sedang menambah kapasiti bekalan elektrik uh, melalui mobile genset dan juga yang terbaru kita akan uh, datangkan dua buah kapal tenaga ataupun apa yang kita panggil power ship untuk kita sediakan di sandakan dan juga satu di Lah Datu. Dengan adanya Star powership ini dan juga Mobile Genset, maka sumber bekalan tenaga yang dibekalkan ke grid sistem elektrik Sabah akan bertambah dalam keadaan yang sehat, maka infrastruktur dari sudut tenaga dalam keadaan yang baik. Jadi berbalik kepada soalan tadi, apabila kita dapat capai infrastruktur jalan raya yang baik, air yang mencukupi, elektrik yang mencukupi, pertumbuhan ekonomi akan dapat dilaksana dipacu. Apabila pertumbuhan ekonomi dapat dipacu, maka kita boleh mencapai ataupun membentuk kualiti pendidikan, kualiti kesihatan, membangunkan perumahan, membangunkan pusat-pusat komersial, menyediakan peluang-peluang pekerjaan, maka agenda livable city itu akan dapat dicapai. InsyaAllah dengan adanya perancangan, dengan adanya Uh, budaya kerja yang berintegriti dengan sistem penyampaian yang cekap tempoh 10 tahun daripada sekarang untuk melihat satu perubahan yang besar adalah satu perkara yang tidak mustahil. Itu dia jawapan padat. Uh, jawapan seorang juruterah. Uh, okay. Harap menjawab soalan dan kita terus kepada soalan yang seterusnya tapi sebelum itu kepada penonton uh, yang mungkin berada di semenanjung kita ada info trivia sedikit kalau tadi saya balik-balik sebut sumandak tanah wago mungkin ada yang tak faham uh, sumandak tu kita uh, definisikan sebagai remaja perempuan Ha, betul pak kan? Betul. Ha, Okey. Kalau uh, tanda kuwago remaja lelaki. Jadi kepada uh, mungkin ada yang dari Semenanjung nak datang ke Sabah, ha, itu sedikitlah info trivia bahasa bahasa Sabah yang boleh kita belajar. Okey, baik kita ke soalan yang seterusnya. Uh, saudara nama uh, dan dari mana jurusan? Kalau tadi saudari mau banglo, kau mau apa pula? Uh, selamat Salam, salam sejahtera kepada YB Datuk Syahilmi Yaya dan juga YB Datuk Masyong Bana. Nama saya Elvis Emmanuel Lucas dari Diploma Sains Gunaan semester 3 dan saya dari Manggatal. Uh, ini soalan saya. Apakah pendekatan LPPB Sabah terhadap penyelenggaraan di bangunan-bangunan perumahan terutamanya berkenaan masalah air dan elektrik? Terima kasih tadi bang lo, kau apa? Mau rumah apa? Rumah agam. Rumah? Rumah agam. Rumah agam. Oh, bang lo lah tu kan? Oh, okey. Boleh belilah -beli tu kahwin saudara tadi. Sama. Okey, kita gurau-gurau ya. Kita gurau-gurau. Dan Dato' Masyum, silakan jawapannya. Saudara moderator, kalau menyebut tentang rumah, rumah di PPB ini ada banyak. Jadi kita tidak tahu mana satu rumah lah. Pertama PPR, kemudian rumah mampu milik, uh, kemudian rumah kos rendah, uh, kemudian um, ada yang dibuat oleh pihak di Bulepang. Jadi kita tidak pasti mana satu rumah, tetapi soal listrik dan uh, air, saya ingat Datuk Timbalan Ketua Menteri sudah jawablah, kita tidak ada satu mekanisme untuk menyelesaikan masalah ini, melainkan kita akan serahkan kepada pihak yang bertanggungjawab. Ya, yeah, Dato' Syahilmi, nak tambah? Ya, yeah, mungkin saya boleh tambah uh, berkenaan dengan keadaan air dan juga uh, elektrik di kawasan-kawasan perumahan terutamanya kawasan perumahan uh, apa apartmen. Yeah? Kerana kawasan yang uh, rumah apartmen ini Jabatan Air Negeri Sabah membekalkan air sehingga ke meter utama. Ya, itu kita pastikan selalu pastikan bahawa air tekanan air ada sampai ke meter utama. Daripada meter utama tersebut, air akan memasuki sistem paipaan dalaman perumahan kawasan perumahan tersebut, naik ke tangki simpanan dan juga selepas itu terus ke unit-unit yang ada. Jadi kadang-kadang ada kita menerima laporan bahwa air, tekanan air ada di meter utama. Tetapi tekanan air tidak sampai ke unit rumah-rumah di Pangsapuri ataupun apartemen yang terlibat. Ini mungkin disebabkan oleh kerusakan pam-pam air di bawah kendalian apa kita panggil MC ini. Uh, management uh, corporation yang bertindak uh, mengendali ataupun menyelaras kerja-kerja uh, perikmatan air dan juga elektrik serta kebersihan di kawasan apartmen itu. Jadi kadang-kadang kita tidak boleh terus menyalakan uh, Jabatan air negeri Sabah, tetapi kita kena selidik uh, apa yang terjadi di, di dalam uh, rumah ataupun apartmen tersebut. Kadang-kadang mungkin ada pipe bocor tidak disedari, kan? Jadi itu juga akan menyebabkan bekalan air ataupun tekanan air di dalam kawasan perumahan tersebut terganggu. Baik, itu dia Dato' Shalmi, Dato' Mas Yong menjawab soalan dan kita ada. Kalau tadi di depan dan sekarang kita ke belakang pula. Silakan nama dari mana jurusan dan soalannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera saya ucapkan kepada yang berhormat Datuk. Saya Muhammad Idris bin Muhammad Hairi, pelajar Psikologi Industri dan Organisasi dari Universiti Malaysia Sabah. Sebelum saya ke soalan saya, suka untuk saya sentuh terlebih dahulu berkaitan dengan elemen J dalam pelan SMJ lah. Iaitu jaringan infrastruktur dan kelestarian hijau. Dari perspektif saya, saya percaya sebenarnya dua perkara ini sifatnya bertentangan antara satu sama lain lah. Sebab pada akhirnya untuk capai pembangunan alam sekitar perlu dikorbankan untuk pelihara alam sekitar pembangunan perlu dikorbankan. Tetapi pembangunan adalah tuntutan semua termasuklah kami sendiri mahasiswa. Kami perlukan pembangunan rumah siswa, kami perlukan pembangunan empangan air untuk kestabilan yang lebih baik. Baik. Jadi Uh, soalan saya kepada Yang Berhormat Datuk, bagaimana pembangunan ini boleh untuk dicapai dan dalam pada masa yang sama mudarat kepada alam sekitar tu kita masih minimakan. Maksudnya pembangunan dan alam sekitar seimbang antara satu sama lain. Itu saja. Terima kasih. Okey, Dek. Uh, sebelum kita Datuk menjawab, ah uh, ni ada ciri-ciri YB ni. Ah uh, memang nak jadi YB ke atau macam mana? Kalau ada rezeki. Jadi menteri oh. jadi menteri apa? ...Menteri Kerja Beli Raya. Sukan. Belia dan Sukan. Okey. Terima kasih, D. Itu dia. Menteri Belia dan Sukan. Silakan. Dato'. Syahilmi. Ya. Satu soalan yang agak baik... ...dan memang... ...merupakan soalan yang begitu relevan... ...dengan tema sekarang... ...yang mana kita sering dengar... ...tema ESG... ...Environment, Social and Governance... ...selain daripada agenda... ...Sustainable Development Goal. Dan... Uh, ...memang... Setiap uh, pembangunan akan uh, menyentuh soal-soal uh, yang berkaitan dengan alam sekitar. Namun demikian, uh, pada masa sekarang ini, setiap pembangunan, terutama pembangunan-pembangunan yang bersaiz mega, ianya tidak diluluskan dengan sewenang-wenangnya tanpa compliance kepada pematuhan-pematuhan uh, yang dikenakan oleh. jabatan-jabatan alam sekitar ataupun pihak-pihak yang berkaitan. Saya bagi contoh pembangunan ataupun pembinaan Lebu Raya Pen Borneo Sabah yang merupakan satu projek mega. Dalam kita merancang ataupun mereka bentuk Lebu Raya Jajaran Lebu Raya Pen Borneo Sabah ini ianya melalui satu proses apa yang dipanggil sebagai proses makmal nilai ya? makmal pengurusan nilai mana uh, semua pihak-pihak ataupun jabatan-jabatan yang terlibat dipanggil untuk mengutarakan uh, komen ataupun pandangan masing-masing terhadap uh, cadangan pembangunan leburaya Pembonio Sabah termasuklah jabatan alam sekitar, jabatan perhilitan dan sebagainya contoh di sebelah uh, Telupit ada uh, jajaran lebuh raya penbonio melalui satu kawasan hutan simpan ya jadi untuk kita melaksanakan kerja-kerja membangunkan jajaran tersebut di kawasan tersebut uh, compliance terhadap syarat-syarat uh, uh, yang dikenakan oleh jabatan alam sekitar jabatan Perhidupan uh, liar dan sebagainya mesti dipatuhi Jadi ini untuk memastikan bahwa pembangunan akan terus dapat dilakukan tetapi dengan impak yang terkawal terhadap uh, al alam sekitar dan juga kehidupan liar. Begitu juga dengan pembangunan-pembangunan yang lain seperti pembangunan perumahan atau uh, pembinaan empangan ya. kita telah mencadangkan pembinaan empangan di sebelah papar yang mana pada awalnya telah menerima tentangan daripada NGO-NGO uh, yang terlibat. Walau bagaimanapun, kajian visibility study sedang dijalankan untuk memastikan bahawa apabila empangan tersebut dibina Impak sosial, impak uh, kepada alam sekitar akan dapat diminimakan hasil daripada pembangunan tersebut. Dan uh, saya uh, ingin berkongsi kepada pelajar-pelajar bahwa dalam perkembangan teknologi yang ada sekarang semuanya berkaitan dengan alam sekitar ya. semuanya berkaitan dengan alam sekitar. Kita sedar tentang pengaruh ataupun kesan daripada perubahan iklim, climate change. Uh, jadi apa juga pembangunan, apa juga reka bentuk memang akan mengambil kira kesannya kepada alam sekitar. Terima Baik, terima kasih Dato' Shahalmi dan itu dia tadi. Ah, InsyaAllah bakal Menteri Belia dan Sukan katanya. Dan kita ada ha adik, ah, saudari. Ini silakan dengan ni menteri wanita ke bakal jadi menteri apa ni? Apa? apa tak dengar? Tak dengar? Tak dengar? Mic, mic, mic. Uh, Perdana Menteri. Woo! Perdana Menteri terus. <laughs> Baik, nama dari mana dan soalannya? Silakan. Uh, Okey, Assalamualaikum dan selamat malam. Uh, nama saya Rika Rahayu daripada Fakulti Perniagaan Ekonomi dan per uh, Ekaunan. Saya mengambil jurusan Keusahawanan Uh, daripada University Malaysia Sabah. Um, okay, soalan saya berbunyi begini. Uh, soalan saya ni santai-santai jaga, tak perlu stress-stress. Uh, okay? Uh, kami pelajar melihat uh, orang politik ni uh, banyak buat kerja seperti tidak berehat. Tiada istilah um, kena tidur tu macam orang lain. Ada aja hal yang difikirkan. Jadi saya sendiri pun sebagai seorang pelajar. Kadang-kadang agak malas dan kurang bermotivasi dalam melakukan kerja-kerja harian. Dan soalan ini sebenarnya mewakili diri saya untuk um, mula uh, berkec ingin berkecimpung dalam dunia politik. Jadi jika tidak keberatan, ada baiknya jika YB uh, kongsikan sedikit untuk kami untuk sentiasa be uh, menjadi pelajar yang bersungguh-sungguh seperti orang politik. Ah, itu saja daripada saya. Terima kasih. Itu dia wow. Perdana Menteri Wanita. Woo. Dan mungkin Dato Masyum kita difahamkan uh, dalam arena politik dari 2008 nah, mungkin boleh kongsikan pengalaman-pengalaman putih -pengalaman tidak tidur katanya. Uh, mungkin boleh kongsikan jawapan presiden. Terima kasih Saudara Mudarita dan terima kasih Saudari Bekal Perdana Menteri. <laughs> Adi saya pun confused. Adik mau jadi perdana menteri tetapi adik malas untuk mau belajar. Tadi adik cakapkan? Okey, kalau mau kita mau kecimpung dalam politik, pertama yang kita kena bersedia politik ini banyak liku-likunya. Terlalu banyak cabarannya. Cabaran yang pertama ialah Kita kena bersedia bahwa kita ini selalu dicaci, dimaki, difitnah orang. Itu pertama. Daripada satu ribu kebaikan yang kita buat, satu kali kita buat salah, itu satu kali salah yang akan diangkat untuk memburukan kita. Itu tips yang pertama. Jadi, untuk tips yang kedua, Adik kena tanamkan cinta dulu kepada politik. Kalau adik tidak mempunyai rasa cinta kepada politik, adik akan tidak bermaya untuk melawan cabaran. Adik tidak akan bermaya untuk merancang masa depan politik. Adik. Sekarang cita-cita sudah cukup jelas. Adik mau jadi perdana menteri sama ada tercapai atau tidak mungkin paling kecil pun adik boleh menjadi seorang wakil rakyat. Dan jadi tidak salah bagi adik untuk bercita-cita lebih besar kerana orang, -orang bilang jatuh-jatuh pun mungkin menjadi wakil rakyat. Jadi saya sarankan kepada adik supaya satu tanamkan minat politik itu dalam hati, yang kedua Jangan malu, jangan segan bertanya kepada rakan-rakan, bertanya kepada orang-orang lama dalam politik dan um, yang ketiga adik kanak belajar bermula daripada persatuan-persatuan sekolah. Sebagai contoh, kalau dulu kita di SMK dulu ada persatuan geografi, matematik, ada pengakap dan sebagainya. Dan sekarang ini banyak persatuan-persatuan yang diwujudkan oleh kementerian-kementerian berlian dan sukan. Apa tujuannya? Tujuannya ialah menggilap bakat kita daripada awal lagi untuk menjadi pemimpin di peringkat persatuan. <tuk> Itu asasnya. Kalau adik-adik di peringkat persatuan pun malas untuk ataupun tidak ada daya untuk berkecimpung di dalam persatuan, jangan mimpi adik-adik akan boleh naik di masa akan datang. Dan saya sendiri saya saya berani ataupun saya uh, ungkapkan sebegini kerana saya berada di sini juga bermula daripada persatuan. Saya bermula dengan persatuan tingkat tanam. Uh, persatuan pencinta alam. Uh, persatuan kalau minta maaflah di gereja kita persatuan muda-mudi. Dari sana bakat-bakat itu dapat digilap dan daripada daripada sana saya dapat mengasah bakat saya menjadi seorang pemimpin. Kerana bagaimana kita memimpin satu negara, satu negeri ataupun satu daerah. Sedangkan dalam kelompok yang kecil pun kita tidak boleh pimpin. So akhirnya kesimpulan yang saya boleh bagi tips kepada adik. Belajar berpersatuan, belajar pimpin persatuan. Dan mudah-mudahan adik akan tercapai cita-cita menjadi Perdana Menteri. Itu dia. InsyaAllah bakal Perdana Menteri Wanita Sabah. dari Sabah, betul. Okey, saya pasti menjadi seorang ahli politik ni bukan sesuatu yang mudah. Dan apa orang kata mental kena kuat dengan tomahannya di Facebook, komen. Dan saya sempat juga tercuri-curi juga ternampak kadang-kadang ahli-ahli berhormat ni kan dalam WhatsApp. Kalau kita biasa grup WhatsApp tu ada dalam 10 20 orang ni saya nampak beribu-ribu notifikasi betul dah bangun je pagi dah terima macam-macam arah apa makluman aduan daripada rakyat itu dia suka duka sebagai seorang ahli politik dan baik kita dari UiTM dari UMS kita ke politeknik Kota Kinabalu Silakan adik nama soalan dan dari mana jurusannya? Syirka. Um pertama sekali uh, nama saya Juliana binti Abbas. Uh, saya daripada Politeknik Kota Kinabalu. Um saya mengambil Diploma Accountancy. Okay, soalan saya YB berbunyi begini. Uh, di Spanggar sendiri kita mempunyai tiga institusi TVET. Uh, salah satunya Politeknik Kota Kinabalu iaitu kami. Dan apakah way forward kerajaan negeri bagi memastikan bidang tivet menjadi pilihan utama belia sebagai uh, dari segi perspektif masyarakat yang masih kabur mengenai program tivet iaitu uh, politeknik contohnya dan sayang sekiranya sumber separa mahir yang akan yang ada di negeri Sabah ini tidak digunakan kembali ...kepada negeri Sabah, yaitu negeri di bawah bayu. Jadi hasil bakat Tibet sendiri mampu uh, membantu kerajaan negeri... ...untuk mencapai objektif dan gagasan um, gagasan Sabah. Jadi uh, itu soalan saya. Terima kasih YB. Baik, silakan Dato' Shalmi. Me. Ya, yeah, memang uh, memangnya kerajaan negeri dan juga kerajaan persekutuan... amat menggalakkan orang-orang muda menceburi ataupun melanjutkan pelajaran di bidang TVET, ya, eh, Technical Vocational Engineering and T apa lagi satu di ada T. untuk negeri Sabah kita dalam plan hala tuju Sabah Maju Jaya 1.0 eh, 2021 hingga 2025 kita ingin memacu pertumbuhan ekonomi daripada tiga bidang perindustrian, pelancongan, dan juga pertanian. Dan uh, bidang TVET ini boleh diberkaitan dengan perindustrian dan juga pertanian. Ya. Jadi di tadi cakap di Sepanggar kita ada ILP, kita ada politeknik, kita ada apalagi satu Maraka, tak silap. Maras yang menawarkan kursus-kursus tivet, mana apabila mereka tamat pengajian, sekiranya tidak terus melanjutkan ke peringkat yang lebih tinggi sarjana muda ataupun sarjana, mereka boleh bekerja sebagai pembantu teknik dalam bidang-bidang perindustrian, kejuruteraan dan juga pertanian di Sabah. Kita telah menerima pelaburan-pelaburan asing yang begitu tinggi yang mana uh, di KKIP sendiri ada dua kilang uh, daripada pelabur antarabangsa. Satu SK Nexilis daripada Korea Selatan, satu lagi syarikat Kibing daripada China. Apabila dua kilang ini beroperasi nanti, uh, mereka akan dapat menawarkan peluang-peluang pekerjaan kepada... Uh, ...teknisian-teknisian ataupun jurutera-jurutera kita. Selain daripada dua kilang ini nanti, ianya akan uh, mencetuskan... ...apa yang dipanggil uh, multiplier effect uh, daripada, ataupun industri hiliran... ...hasil daripada operasi dua kilang ini nanti. Jadi ini seterusnya akan dapat lebih memberi peluang-peluang... Uh, ...mewujudkan peluang-peluang pekerjaan kepada... Uh, ...lulusan TVET ini. Jadi uh, saya laku uh, seorang menteri yang juga berlatar belakangkan teknikal... ...kejuruteraan, amat uh, menggalakkan kepada golongan muda untuk menceburi... ...ataupun melanjutkan pelajaran di aliran TVET ini. Uh, walaupun mungkin di dalam dewan ini pada malam ini ramainya yang bukan aliran TVET kecuali daripada politeknik. Tetapi bolehlah berkongsi dengan sahabat handai, ahli keluarga yang lebih muda nanti untuk menceburi ataupun melanjutkan pelajaran di bidang TVET. Kalau kita lihat di negara-negara maju seperti Eropa, Jepun, Korea Selatan, negara tersebut maju disebabkan oleh industri. Dan industri ini disokong oleh tenaga kerja tenaga kerja dari bidang technical ya, ya yang uh, finance accounting apa semua memang relevan juga tetapi untuk industri bergerak maju uh, tulang belakangnya adalah sumber manusia berlatar belakang kan TIVET bentar tadi sebelum masuk ke dewan saya sempat berbincang-bincang berbual-bual dengan Profesor Dr Fidausi dan rakan-rakan daripada UiTM mereka juga memaklumkan bahawa ada satu trend yang mana minat pelajar-pelajar muda terhadap bidang teknikal ini agak menurun sedikit. Ini adalah merupakan satu petanda yang kita tidak boleh ambil ringan. Jadi kita perlu menanam minat kepada golongan muda untuk mencuburi Tvet kerana Tivet juga menjanjikan peluang pekerjaan, pembangunan karier yang begitu berpotensi. Ya. Okey. Baik, terima kasih Dato' Syalmi dan langsung soalan yang seterusnya difahamkan ada ramai yang tak tanya ni. Ha, okey, silakan saudara. Okey, assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Afiq Hamimi bin Bidin. Saya dari Kudat dan dari Politeknik Kota Kinabalu. Saya merupakan pelajar dari Diploma Kejuruteraan Mekanikal dan saya ingin bertanyakan soalan yang berbunyi bagaimanakah JKR dan LPPBB boleh membantu pelajar seperti kami yang tinggal di luar kawasan kampus dengan masalah-masalah terdapat banyak masalah yang kami hadapi antaranya adalah antara, antaranya adalah mas, apa ni masalah utama kami harga rumah sewa yang sangat tinggi YB apakah langkah-langkah atau perancangan yang dapat dibuat untuk memastikan harga adalah relevan dengan status kami sebagai seorang pelajar terima kasih serikan datuk maysong mungkin boleh menjawab soalan tersebut harga sewa mahal itu katanya masih datuk uh, saudara muda rita yang pertama soal uh, harga rumah itu memang Kita akui agak mahal karena beberapa faktor. Yang keduanya itu tentang perancangan dan kaedah pihak LPPB untuk membantu para pelajar untuk mendapatkan tempat perlindungan seperti rumah yang tinggal di luar. Ini balik kepada perkara yang sedang viral sekarang nih, yaitu tentang program perumahan rakyat. yang ada yang dimiliki oleh LPPB di mana kita siwahkan kepada mereka yang berpendapatan 750 hingga 3000 ringgit. Baru-baru ini isu ini timbul sebab kita telah memberi peringatan kepada rakyat ataupun penyewa memberi peringatan kepada mereka bahawa tempoh had maksima iaitu 10 tahun telah tamat dan kita minta kerjasama supaya mereka memberi peluang kepada atap keluar dan juga memberi peluang kepada orang lain. Kenapa polisi dan dasar itu kita buat supaya ini juga boleh memberi peluang kepada ibu bapa yang ada anak mereka yang bersekolah. Terutama di sebagai contoh di UITM ini. Tetapi alangkah malangnya uh, apabila kita memberi peringatan dia menjadi isu, isu utama pula di negeri di negeri Sabah ini seolah-olah kita bertindak kejam dan sebagainya. Alangkah kalau ada kerjasama sedemikian dan ada kekosongan di rumah-rumah ataupun di program rumah rakyat dengan siwa 120 hingga 175. Saya percaya ramai ibu bapa pelajar ini yang akan mendapat peluang untuk menyiwah di rumah-rumah ini dan Meringankan beban ibu bapak untuk menanggung perbelanjaan sekolah-sekolah adik-adik yang ada di UITM ini. Tapi itu terdapat, itu kis pertama. Saya terfikir seketika se, sebentar tadi bahwa kalau dulu kerajaan telah mewujudkan rumah transit untuk um, orang awam. Mungkin selepas ini kita cadangkan kepada kerajaan negeri. Yang Berhormat Timbalan Ketua Menteri di sini ada dalam kabinet kita minta kerajaan negeri mempertimbangkan untuk membina rumah-rumah transit untuk pelajar-pelajar pula. Seperti yang ada rumah transit sedemikian. Dan mungkin soal isu timpo itu tidak akan berlaku kerana paling lama pun pelajar-pelajar akan buat pengajian mungkin 2 tahun, 3 tahun dan sebagainya. Tidak ada lagi isu yang minta sambung, merayu sana, merayu sini. Mungkin itu tidak timbul lagi. Selepas kamu tamat pengajian, maka serahkan, kosongkan rumah itu dan beri peluang kepada pula kepada pelajar-pelajar yang lain. Jadi sama-sama kita merayu kepada Timbalan Ketua Menteri, kita sampaikan hasrat itu supaya kerjaan negeri merancang ataupun memperuntukkan satu peruntukan khas untuk membina rumah transit untuk pelajar-pelajar. Oke, okay, terima kasih. Membina rumah transit katanya. Ah sempat jawab eh Datuk isu yang tengah viral ketika ini. Ya. Baik, itu dia. Kita ada soalan lagi. Di manakah anda? Ha ah, di belakang ni. Okey, silakan Din nama dan soalannya. Silakan. Okey, Assalamualaikum dan selamat malam kepada semua yang hadir malam ini. Uh, yang paling-paling saya sanjung tinggi mahasiswa yang ada di sini semuanya berkumpul kita malam ni. Uh, saya ada soalan. Uh, tadi kita bicara soal ini soalan soalan apungan lah. Saya tinggalkan untuk homework kawan-kawan semua yang ada di sini untuk kita sama-sama fikirkan. Uh, tadi kita bicara soal pati yang mana pati merupakan antara isu besar di dalam sabah kan. betul 50%, 50 lah kan. Jadi Uh, bagaimana parti ini boleh masuk Sabah? Adakah border kita kurang atau bocor ataupun terbocorkah? Jadi itu soalan yang akan saya tinggalkan. Soalan saya yang sebenarnya ini. Uh, kami mahasiswa di dalam kampus uh, agak bingung. Sebab apa yang kami belajar di dalam kampus agak jauh berbeza daripada apa yang ada di, dalam, di, di, di realitinya di luar kampus kan. Uh, sebagai contoh uh, di dalam kampus kami belajar soal Sustainable Development Goals (SDG). Kalau kami membuat program SDG, kena ada dalam kertas kerja kan. Dan itu pun akan menjadi penentu sama ada budgetnya dipotong apa kan. Jadi SDG kami di kampus sangat belajar No Poverty, uh, Quality Water, Zero Hunger dan sebagainya. Dan itu untuk melahirkan manusia yang seimbang dan manusia yang uh, adil lah satu dunia. Tapi di luarnya realitinya berbeza ada uh, segelintir komuniti yang seperti tidak dianggap sebagai tergolong dalam orang-orang uh, yang akan mendapat uh, impact dari SDG ini contohnya kalau boleh saya sebutkan stateless community status ini berbeza ya daripada parti nanti boleh boleh pulang nanti boleh cek jadi bagaimana stateless community di Sabah ini menjadi satu isu besar juga kan dan kalau ada yang menganggap isu ini sensitivity saya rasa Uh, isu ini agak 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 bajar untuk dibincangkan secara ilmiah. Jadi uh, soalannya uh, bagaimana uh, kami sebagai mahasiswa di dalam kampus kami belajar keadilan untuk semua manusia SDG Zero Hunger. Tapi bila sampai kepada luar dan kami meneliti masalah masalah masyarakat ada stateless community yang tidak terbela. Mereka haram untuk dikerjakan, uh, dikerjakan, dibagi di, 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 di kerja untuk untuk bekerja. Apalagi kalau saya pergi ke hospital, mereka harus bayar juaran uh, bukan warga negara, sedangkan mereka lahir di sini. Baik, kan? saudara. mungkin boleh jadi, rangkumkan. Jadi, okay, uh, jadi, soalannya, saya cuma mahu minta pendapat panel, uh, mungkin uh, timbalan ketua menteri tiga kita. Uh, bagaimana untuk kami mahasiswa? Uh, kami dilema, eh, kami ironi dan kami dilema, kan? Macam mana? Jadi uh, mungkin pendapat uh, dato Syahilmi lah, bagaimana? Uh, untuk memecahkan kami punya kebingungan dan juga ironi ni. Terima kasih. Itu dia soalannya. Tapi sebelum itu, saudara, cuba saya tertarik dengan baju ni. Ya. Apa katanya? Kian lama kita mati dalam setia, kali ini kita hidup dalam derhaka. Ya. Wuh, itu dia kata-kata penuh indi. Boleh jadi menteri ni nanti. Okey, silakan Dato Shelmi dengan jawapannya. Ya. Jangan dulu, jangan dulu dilema. <laughs> jangan awal-awal dilema. Um, ya, ini sebenarnya dilalui oleh setiap pelajar, setiap graduan. Karena apabila semasa kita belajar di pusat pengajian tinggi, kita didedahkan dengan ilmu-ilmu yang berdasarkan akademik. Ya, tetapi apabila kita beralih ke alam pekerjaan, kita kena menyesuaikan dengan satu keadaan yang mana ianya selain daripada dipengaruhi oleh Dasar-dasar ataupun polisi-polisi kerajaan, tetapi eksternal factor ataupun faktor faktor luaran itu banyak mempengaruhi uh, kehidupan kita. Jadi tidak timbul sebenarnya soal ketidakadilan uh, kepada golongan-golongan tertentu, karena kita mempunyai dasar-dasar yang telah digubal, telah dibentuk dan dilaksanakan. Walaupun demikian, dasar-dasar yang ada uh, semasa ini, ianya bukan orang kata cast in stone, bukannya serba lengkap, ianya boleh diperbaharui ataupun diperkemaskan daripada masa ke semasa. Contohnya tadi apabila disentuh tentang stateless kids ataupun stateless people. Sebenarnya kerajaan negeri Sabah sedang melihat perkara ini daripada satu sudut Bagaimana kita accommodate mereka uh, dari sudut kemanusiaan? Kerana Stateless People yang ada ni orang suku Palau ni adalah merupakan keadaan yang agak unik di dunia ini. Kerana mereka tidak berwarga negara, tidak ada negara yang uh, mengaku mereka adalah orang mereka. tetapi apabila kita melihat di pada satu sudut kemanusiaan pula kita perlu apabila mereka berada di tanah air kita kita perlu berlaku adil contohnya kanak-kanak yang ada di roaming di sekitar bandaraya kita dan juga bandar-bandar yang ada di negeri Sabah kita ambil mereka kita beri mereka pendedahan terhadap uh, Dalam sudut pendidikan di sebelah Sacred Heart, sana kita ada apa yang kita panggil teratak prihatin, dan di Api Api Center kita ada satu kelas yang mana kita panggil pusat aktiviti kanak-kanak yang turut dibiayai oleh UNHCR untuk memberi peluang kepada ...kanak-kanak stateless ini mendapat peluang uh, pendidikan yang minima. Uh, kerana mereka sebagai uh, manusia stateless, uh, palau ini... ...budayanya agak berbeza dengan budaya kita. Jadi untuk mereka dibentuk, untuk serasi dengan kehidupan kita... ...mereka perlu diberi pendedahan, pendidikan dan sebagainya. Ini merupakan salah satu agenda yang sedang dilakukan... Oleh kerajaan daripada masa ke semasa, of course, ianya akan memakan sedikit masa untuk uh, diserasikan, cuma di negeri Sabah ini, apabila kita melakukan perkara-perkara sedemikian, ianya sering dipolitikkan uh, dalam keadaan yang keterlaluan, terutama orang-orang politik yang gila untuk mendapat political mileage. Jadi, sebagai generasi muda yang berpelajaran, yang terbuka, yang mempunyai integriti yang tinggi, kita sepatutnya fokus kepada jalan penyelesaian daripada bermain ataupun memanipulasikan isu tersebut sebagai isu politik hanya untuk kepentingan populariti politik. Itu perlu kita kita tekankan. itu dia jangan memanipulasi bermain dengan politik penuh dengan kata-kata dan soalan saudara juga tadi uh, saya rasa penuh dengan kata-kata pujangga penuh dengan pandangan indi walaupun dalam keadaan lontaran pandangan dan soalan yang begitu tenang tapi di dalam darah muda orang kata ada isi ada yang ingin disampaikan bagi memastikan negeri Sabah kita ini terus maju dan sejahtera. Dan saya pun tidak mahu ketinggalan juga. Mahu juga bermadah. Mahu juga berpujangga. Aha. Ini sempat saya petik. Katanya, Lihat petani-petani yang kurang ajar memiliki tanah dengan caranya. Sebelumnya mereka tak punya apa. Kerana ajaran malu dari bangsanya. Bunga darah merah. Usman Awang. Baik, dengan soalan itu tadi, maka berakhirlah sesi dialog dan kita akan sambung lagi selepas ini. Jangan ke mana-mana kembali bersiaran Dialog Siswa Sinar Harian. Dialog Siswa Sinar Harian. Terima kasih kepada anda yang menonton secara live di Sinar Harian. Portal www.sinarharian.com.my Ataupun di Facebook, YouTube, TikTok dan juga Twitter. Terima kasih yang memberi maklum balas. Terima kasih yang menontonnya di seluruh negara di mana jua anda berada. Dan tapi sebelum itu, saya nak ingin ingatkan kepada penonton. Jangan lupa saksikan Town Hall Rakyat Bersama Menteri Sumber Asli, Alam Sekitar dan Perubahan Iklim, Nik Nazmi Nik Ahmad pada Isnin depan 26 Jun 2023 jam 8.30 malam di semua platform media sosial Sinar Harian dan hari ini sekali lagi kepada anda mungkin yang baru saja bersiaran kita bersiaran dari Sabah Dewan Al Bukhari Dewan Al Bukhari Uitm Sabah untuk dialog siswa Sinar Harian baik dato sebentar tadi itu dia. Uh, kita berterima kasih kepada yang bertanya dan siswa-siswi kita dia, apa orang kata uh, behave uh, tak macam apa amuklah marah-marah ke apa ke dan alhamdulillah juga datuk jawab dengan tenang mungkin rangkuman bagaimana datuk melihat secara keseluruhan uh, siswa dialog siswa kita pada hari ini silakan datuk saya dulu ah ha, datuk Syahab ya sama sekali saya ucapkan terima kasih kepada sinar harian dan juga semua siswa siswi yang hadir pada malam ini menjayakan dialog siswa yang julung kali diadakan di negeri Sabah. Syabas dan tahniah kepada semua. Berdasarkan pada soalan-soalan yang telah dilontarkan, saya selaku uh, salah seorang pemimpin ataupun ahli jemaah menteri negeri Sabah berasa lega dan bangga uh, mendengar soalan-soalan yang dilontarkan. Karena ianya merupakan satu soalan-soalan yang dikategorikan soalan yang relevan, yang matang dan berkait rapat dengan pembangunan negeri Sabah. Dan kalau diambil kira daripada nilai soalan-soalan yang diajukan, inilah cerminan masa depan negeri Sabah pelajar-pelajar ataupun siswa-siswi yang mempunyai keprihatinan terhadap pembangunan negeri Sabah, hala tuju negeri Sabah dan juga negara Malaysia. Saya doakan semoga semua akan berjaya menamatkan pembelajaran masing-masing dan juga semoga maju jaya dalam karier yang akan diceburi nanti. Baik, terima kasih Dato' InsyaAllah ada yang nak jadi Perdana Menteri Ada yang jadi Menteri Belia dan Sukan ah, Kita harapkan suatu hari nanti Mewarisi kepimpinan di negeri ini Dan Dato' Mas Yung, silakan Ya, pertama sekali Sekali lagi saya mengucapkan berbanyak terima kasih Kepada Sinar Harian Kerana memberi peluang kepada saya Salah satu panel pada hari ini uh, Hari ini Kita berdialog Banyak yang saya dapat belajar Yang pertamanya saya dapat berhadapan dengan pelajar-pelajar universiti lah. Terima kasihlah atas peluang ini. Dan yang kedua, saya dapat bercambah minda dengan pelajar-pelajar ini. Dan saya terus terang mengatakan bahawa melalui penampilan pelajar-pelajar ini, keyakinan mereka, cara tutur bahasa mereka, mengungkapkan soalan-soalan ini, itu menandakan bahawa mereka ini semuanya berpotensi untuk diangkat menjadi pemimpin di masa akan datang. Cuma saya mohon maaf sebagai ahli final kerana mungkin ada beberapa soalan yang saya tidak boleh uraikan lebih ataupun jelaskan dengan lebih lanjut kerana saya terpaksa berhati-hati sebab seperti yang saya katakan tadi puncak kuasa adalah kepada menteri. Jadi saya terpaksa berhati-hati berkata-kata, mengungkapkan kata-kata kerana -kata saya tidak mau melangkawi kuasa menteri. Ah itu kita kena fahamlah. Ha? Kuasa kita sebagai pengurusi agak terbatas. Bukan macam menteri, dia boleh cakap sebab dia menteri. Dia orang ini membuat polisi membuat dasar, dia boleh membuat arahan. Saya tidak boleh. Okay, so itu perbezaannya. Tapi apapun kesimpulannya seperti yang saya katakan tadi, semua kita menang. Kami menang kerana kami dapat uh, mengutarakan ataupun menyampaikan sekurang-kurangnya kewujudan LPPB. Dan pada masa yang sama, uh, kamu dapat belajar apa yang kami sampaikan. Dan lebih daripada itu, saya dapat input idea melalui soalan-soalan yang kamu utarakan untuk menambah baik perkhidmatan kita dalam kerajaan melalui LPPB. Terima kasih. Baik, Dato' Mas Yong, itu mengenai dengan rangkumanlah tentang cara pemikiran siswa-siswa kita, masa depan siswa-siswa kita. -siswa kita ada masa lagi sedikit. satu minit jawapan, Dato' Mas Yong. Jika diberi tongkat sakti, apa yang ingin dilakukan kepada Sabah? Tongkat sakti, ini pandangan saya bukan pandangan sebagai pengurusi LPPB. Supaya saya bebas berkata-kata tanpa terikat dengan uh, puncak kuasa. Okay, 30 saat Dato, 30 okay. saat. Silakan. Terus, terus. Saya begini. Apabila saya pembantu menteri belia dan sukan dulu ada dua masalah yang dihadapi oleh orang-orang muda. Pertama sekali rumah Karena apa rumah? Sebab kita dilahir pun kita perlu makanan, pakaian, dan rumah. Bagaimana mengatasinya? Kita kerajaan negeri ataupun kerajaan persekutuan karena ada tekan. Dan kalau boleh, kalau saya ada tungkat sakti, dalam setiap lima tahun saya mau buat rumah mesra untuk rakyat. Itu dia. Kalau boleh jadi 5 tahun dah tu. Ada tongkat bisuk terus so, ada. Kurang kurangnya oh. 10 ribu unit dalam satu panggal. Sob, kita sudah nampak, sudah dengar tadi. Keluhan-keluhan daripada pelajar-pelajar. Saya ingin ingatkan. Bukan sahaja ada bebanan daripada orang-orang muda untuk mendapatkan rumah. Malahan untuk berkahwin, bernikah pun sebenarnya mereka ada bebanan. Ini melalui indeks belia yang saya buat. Waktu saya membantu bintri belia dan sukan dulu. So, kenapa? Susah mau kahwin. Ada belia sudah 30, 40 tidak boleh kahwin. Apabila kita tanya, berian sudah mahal. Jadi kalau berian, apa ini berian pun, mereka mengeluh apalagi mendapatkan rumah yang sudah tidak terkawal harganya di negeri Sabah ini. Itu dia. Ah, kalau boleh besok terus ada Aa. ha datuk okey itu datuk masyum datuk shehelmi seminit kalau ada tong sak tongkat sakti ni apa yang ini dilakukan? silakan okey kiranya saya diberikan tongkat sakti saya inginkan jadikan negeri sabah sebagai satu negeri yang kaya sebenarnya benarnya. kenapa ini bukan sudut uh, materialisme cuma memang negeri kita sebenarnya adalah merupakan negeri yang kaya tetapi kita belum menjadi negeri yang kaya sebenar-benarnya apabila kita dapat jadikan negeri kita kaya sebenar-benarnya aman dan makmur maka itu kita boleh dapat capai apa yang diimpikan livable state livable state negeri yang mempunyai keadaan aman makmur sistem pendidikan yang baik sistem kesihatan yang baik infrastruktur yang baik perumahan yang mencukupi dan selesa dan keselamatan yang terkawal dan rakyat Sabah berdiri dengan penuh rasa yakin dan uh, proud sebagai rakyat Sabah negeri yang kaya, aman, makmur. Puan-puan dan puan-puan, sekali lagi berikan tepukan gemuruh Dato' Shah Helmi dan Dato' Masyum. Tepukan yang paling gemuruh Untuk semua penonton yang berada di sini. Baik, tinggi-tinggi Gunung Kinabalu, tinggi lagi sayang sama kamu. Siswa-siswi harapan berpadu, aspirasi mereka jadi penentu. Buah tarap masak sebiji, indah cukup makan berbagi. Dialog siswa sampai di sini di lain siri kita jumpa lagi. Saya Safan Sawi, sekian assalamualaikum dialog siswa sinar harian.